Kita bukan anti persekutuan. Kita mau janji Malaysia, kita mau hak Sabah dalam perlembagaan. Karena selagi janji Malaysia dan hak Sabah dalam persekutuan itu tidak ditunai, selagi itu perasaan kita ini begini. Sabah hanya menuntut haknya, tidak lebih, tidak kurang. Ini suara sudah sangat makin hilang-hilang. Tapi yang tidak pernah hilang adalah Iwan Benedik dan Ako untuk Sabah. Saudara dan saudari, kenapa kita berada di sini dalam pilihan raya ini? Karena kita ada keputusan Mahkamah Tinggi 17 hari bulan 10, inilah penghakiman bertulis. Inilah keputusan Mahkamah yang memerintahkan dalam tempoh 180 hari mesti ada persetujuan daripada kerajaan negeri Sabah dan kerajaan persekutuan untuk selesaikan pembayaran 40% yang tidak pernah dibayar daripada tahun 70-an sampai tahun ini, yang sudah berbilion duit 40% yang tidak dikembalikan kepada rakyat Sabah. Yang kamu dengar 600 juta, 300 juta, 126 juta, 26 juta sebelum itu bukan pembayaran 40% yang sebenar. Itu pembayaran sementara saja. Tapi sampai bila kita ini dapat pembayaran sementara saja? Dari sebelum Bapak Dinisen kawin sampai dia bapaknya dapat cucu, masih pembayaran sementara berpuluh tahun. Tidak lagi boleh begini, saudara dan saudari. Di Gaya Street cakap sudah bayar. Kalau sudah bayar, tidaklah itu sama Law Society datang ke mahkamah kan, tuntut pembayaran. Kalau betul sudah bayar. Karena belum dibayarlah sama Law Society naik ke mahkamah. Dan inilah keputusannya. Kita mesti pertahankan ini. Cakap tiada rayuan. Di Parlimen cakap tiada rayuan. Ini adalah notis rayuan yang dipayalkan 13 hari bulan 11 yang lepas. Notis ini ditandatangani oleh Peguam Negara. Ada 8 perkara dalam rayuan ini. Rayuan yang akan menyebabkan pembayaran 40% itu tidak akan dimulai. Jadi kita kena menumbuhkan kerajaan Sabah yang boleh lawan balik ini. Ketua menterinya, menteri-menteri kerajaan Sabah 30 hari bulan ini yang akan melawan rayuan ini. Kalau Tanjung Aru pilih calon yang tidak boleh melawan ini, bagaimana kita mau dapat 40% ini? Takkan sementara saja. Sampai Datuk Jasni dapat cucunya masih lagi pembayaran sementara. Tidak lagi boleh. Inilah masanya kita mau menumbuhkan kerajaan yang 100% parti lokal. Karena apa parti lokal? Kalau menterinya dalam kerajaan negeri dan agenda yang mau dibincang itu adalah mau lawan rayuan ini, menteri itu boleh cakap, Ketua Menteri tunggu dulu. Saya mau tanya dulu presiden saya yang duduk di Kuala Lumpur itu. Jadi sampai bila? Tidak boleh begini saudara-saudari. Bila kita cakap kita mau menumbuhkan kerajaan parti lokal ini, parti-parti lokal ini tidak bermaksud kita ini anti persekutuan. Ada menteri-menteri datang sini, wah Iwan sejak letak jawatan terus anti persekutuan. Kita bukan anti persekutuan. Kita mau janji Malaysia, kita mau hak Sabah dalam perlembagaan. Karena selagi janji Malaysia dan hak Sabah dalam persekutuan itu tidak ditunai, selagi itu perasaan kita ini begini. Tanpa Sabah tidak ada persekutuan. Kita kasih balik dulu hak Sabah, tunaikan dulu janji Malaysia itu, barulah negara Malaysia, persekutuan Malaysia ini akan jadi lebih baik. Sabah hanya menuntut haknya, tidak lebih, tidak kurang. Apa yang Tun Mustafa sign dulu, apa yang Tun Fuad Steven sign dulu, apa yang Kosak Ciu sign dulu, apa yang Ji Isun dan sign dulu, janji Malaysia itu, itulah yang kita tuntut.
Masalahnya, janji itu, hak itu sudah dicabar semula, sudah dilawan semula di Mahkamah Konstitusi. Bayangkan kalau 40% itu datang kepada kita. Kita boleh ada kapal terbang begitu, milik Sabah sendiri. Kalau kita ada dapat semula 40% ini, saudara-saudari. Jadi inilah pilihan raya ini. Saya tidak mau mengulas bagaimana saya meletak jabatan. Dan kita bertanding di 25%. Sudah begitu banyak ucapan saya. Masih ada di Facebook, masih ada di TikTok. Saya berhenti meletak jawatan untuk mempertahankan hak kita karena saya tidak bersetuju rayuan dibuat dan saya tidak bersetuju dengan pendirian peguam negara dalam prosedur ini. Saya perlu hantar message yang tegas. Ini berapa lama jadi ahli parlimen tegas? 40%. Ahli parlimen Kutablut, ahli parlimen Tuaran, ahli parlimen Ranau, ahli parlimen Kudat, lantang-lantang di parlimen. Tidak pernah ada mesyuarat atas kabinet bincang 40%. Tidak pernah ada penerangan khas Perdana Menteri di parlimen. Walaupun begitu lantang ahli-ahli parlimen kita. Jadi saya letak jawatan dan bawa APKO keluar daripada Pakatan Harapan untuk hantar message yang tegas. Ini yang pemuda Sabah harus berada di hadapan. Kalau Tun Fuad Steven, kalau Ji Sunda, kalau Tun Mustafa masih hidup, sudah tentu dia bangga. Iwan Benedik ada prinsip untuk rakyat Sabah. Sudah tentu mereka bangga. Masih ada anak muda Sabah yang mengutamakan Sabah first. Hak Sabah dulu, marwah Sabah dulu berbanding dengan jawatan sebagai menteri. Kalau kita dalam kabinet diberi nasihat, 40% kamu sudah tidak terpakai. Perjanjian Malaysia sudah tidak terpakai dalam membincang. Jadi semua ada dalam dokumen ini. Bagaimana saya mau bertahan kekal dalam kabinet dengar nasihat begitu daripada peguam negara. Lebih baik kita balik Sabah, APKO keluar Pakatan Harapan, bertanding 25 kursi. Mudah-mudahan seperti Jason cakap, kita memerintah bersama dengan parti-parti lokal lain, kita akan lawan semua saudara-saudari. Jangan pilih wakil menteri Sabah yang boleh dipulas telinganya. Kita mesti pilih yang boleh berada di hadapan kamu. Wakil rakyat ini mesti di hadapan kamu. Jangan berjuang, jangan melawan wakil rakyat itu di belakang pula. Tidak. Wakil rakyatlah yang harus berada di hadapan. Itu sebab saya perlu wakil rakyat Sabah yang lain bersama-sama dengan saya di barisan hadapan. Dengan Jason Lee akan jadi pasukan saya sama-sama di barisan hadapan. Denison akan jadi barisan hadapan. Rusdi Wasli akan di hadapan bersama dengan saya untuk kita mempertahankan hak 40% kita ini. Dan juga untuk kita melawan sebenarnya. Melawan ini tidak berarti kita anti persekutuan. Kita mau hak kita saja. Bila kita sudah dapat hak kita, barulah kita rasa apa yang desain ditandatangani dulu oleh Tun Mustafa, Tun Fuad, Sundang dan Pusak Cium. Barulah mereka berbangga. Mereka menemukan Malaysia ini tidak sia-sia. Jadi saudara dan saudari, inilah pilihan raya pada kali ini. Jangan biarkan anak muda yang handsome ini berseorangan. Anak muda ini tidak mudah dipulas telinganya. Tidak mudah digenggam apa yang boleh digenggam. Karena kita ada prinsip itu. Prinsip yang tidak pernah takut akan kebenaran. Kalau keputusan itu tidak betul, kita katakan tidak betul. Kalau kamu membuyuk, cakap di parlimen lain, tapi di mahkamah buat lain, cakap di Gaya Street lain,
Kebenarannya lain belum dibayar. Seolah-olah rakyat Sabah ini tidak tahu akan haknya. Seolah-olah rakyat Sabah ini tidak ada harga diri dan marwah. Maka mesti ada wakil rakyat yang perlu menjadi benteng dan pertahanan kepada rakyat Sabah. Dan saya menawarkan ini, aku menawarkan ini kepada rakyat Sabah. Di Petagas, di Tanjung Keramat, di Tanjung Aru. Biar wakil-wakil rakyat aku ini berada di hadapan kamu untuk melawan hak kita ini, mendapatkan apa yang sepatutnya kita dapat dari tahun 70-an. Supaya kita boleh gunakan, bangunkan Pulau Gaya, JT-JT yang lebih baik, pendidikan yang lebih baik, beasiswa yang lebih baik, bot-bot yang lebih baik, usahawan-usahawan di Tanjung Aru, di Petagas, di Tanjung Keramat, perumahan yang lebih baik, dan segala-gala keperluan yang lebih baik. Kalau kita dapat 40% yang nilainya berbilion-bilion ringgit, saudara dan saudara. Inilah pilihan raya kali ini. Sekarang ini di Tanjung Aru, dan juga di Petagas, dan juga di Tanjung Keramat. Berapa banyak parti yang membentuk kerajaan persekutuan sekarang. Saya sudah letak jawatan. Parti PH, BN telah membuat keputusan ini. Tanya calon mereka, apa yang 8 perkara yang kamu lawan, yang kamu cabat di Mahkamah Rayuan. Kamu mesti tanya, ini hak kita, diorang ini mencabar hak kita di Mahkamah Rayuan sekarang, menuntut perkara-perkara yang membolehkan hak 40% itu dilaksanakan. Kalau tidak dirayu, itu akan dikembalikan. Tetapi karena dirayu, perkara yang dirayu itulah yang sepatutnya memastikan pembayaran 40% itu dibuat. Tapi karena dirayu, maka makin lambatlah kita dapat 40%. Tanya mereka. Kalau kawan saya calon PH di Tanjung Aru, tanya dia. Ada videonya itu saya nampak. Ini 40% Sabah, nanti negeri-negeri lain pun minta juga. Ada video dia kan. Tapi hak 40% ini Sabah saja. Jangan bagi kepada negeri lain yang memang tidak ada hak itu. Biar negeri yang ada hak itu saja dapat hak itu. Sabah contohnya. JYT kita tidak boleh jadi agung. Negeri-negeri yang ada sultan saja boleh jadi agung sultannya, ikut giliran. Itu hak negeri-negeri itu. Kita tidak minta Sabah JYT-nya jadi agung karena kita tidak ada hak itu. Jadi biarkan negeri yang ada hak itu kekal dengan hak itu. Jadi bila seorang calon boleh bercakap begitu, apa perasaan kita? Sedangkan itulah syarat penubuhan Malaysia. Tanya juga calon-calon warna biru di Petagas dan juga di Tanjung Keramat. Kalau mereka boleh jawab ini, undilah mereka. Kalau mereka tidak boleh jawab, satu-satunya parti yang kamu kena undi, APKO, saudara dan saudari. Itu sebab saya datang tengah-tengah malam ini. Saya dari Sandakan tadi. Pukul 5.30 sudah di airport. Naik kapal terbang ke Sandakan, lepas itu ke Gunggung. Bantu menangkan calon APKO. Balik saja saya terus jumpa 28 Persatuan Masyarakat Cina Pinampang. Bantu calon Moyot dan Kepayan. Sekarang ini berhadapan dengan semua yang hadir. Membantu Jason Lee, membantu Denison, membantu Rusdi. Supaya kita menang bersama, kitalah pasukan Sabah yang akan mempertahankan. Bukan pasukan yang sedang dipulas terudahnya. Jangan kamu lawan, pusing, terus dia mundur. Tidak begitu. Soal hak ini, pemimpin dan parti tidak harus mundur. Jangan sekali-sekali bermundur. Pilihan raya inilah referendum. Inilah message yang kita akan hantar kepada rakan-rakan kita. Kita hormat mereka, saya masih hormat, saya tetap hormat Perdana Menteri, saya tetap hormat Menteri-Menteri Persekutuan.
Tapi dalam soal hak, harus ada sempadannya. Siapa lagi yang mau mempertahankan hak dan marwah Sabah kalau bukan Pati-Pati Sabah dan Pati Apko di hadapan kamu untuk mempertahankan marwah dan hak kamu. Jadi ini tawaran Apko untuk rakyat Simbolon, tawaran Apko untuk rakyat Tanjung Aru dan Petegas dan Tanjung Karamat. Beri sokongan itu kepada calon-calon Apko. Yakin perkara pertama yang kami akan buat, lawan rayuan ini balik, tuntut 40% ini, supaya bila kita sudah dapat, kita kembalikan kepada rakyat. Pembangunan, kesejahteraan, kebajikan, pendidikan, peluang pekerjaan, bantuan keusahawanan, dan banyak lagi yang kita boleh buat setelah kita dapat 40%. Jadi ini tawaran Sabah First kita. Sabah First, ini sudah sentuh tadi. Sabah First ini dapatkan dulu hak kita. Jaga dulu hak dan marwah Sabah, kita pertahankan. Jangan dipermainkan marwah dan nilai harga diri. Jangan dibandingkan dengan roti gardenia saja. Marwah kita ini tidak ternilai dengan harga saudara dan saudara. Sekarang ini saya dengar begitu banyak bantuan-bantuan diidarkan. Kenapa tidak diidarkan dari 5 tahun yang lepas? Kenapa beberapa hari ini begitu banyak? Saya dengar bantuan bakul makanan lah, macam-macam bantuan. Itu tidak seberapa nilai harganya dengan hak kita ini. Pastikan wakil rakyat yang disokong bukan bagi bakul makanan beberapa hari sebelum mengundi, tapi yang boleh melawan untuk mendapatkan hak 40% kita ini. Dan calon-calon itu, di kiri saya saudara Dinisan di Tanjung Aru, di kanan saya saudara Jason Lee di Petegas, dan di rumah kita saudara Rusdi. Dia begitu kurang sehat, tapi dia tahu jiwa dan semangatnya untuk Sabah saudara-saudara. Jadi ini pesanan saya. Sama seperti Dinisan, pilih dulu parti lokal. Di antara parti lokal itu, pilihlah yang ada prinsip yang terbukti, ada integriti yang terbukti. Pilih yang wakil rakyatnya mau berada di barisan hadapan untuk dapatkan hak ini, untuk pertahankan kamu. Inilah pasukan Sabah First, Apko yang akan menjadi pasukan Sabah First pada 29 hari bulan ini. Sokong kami dan kami akan buktikan kepada saudara-saudari seperti mana yang kita buktikan dalam beberapa hari ini mempertahankan hak dan marwah. Habis sudah pantun. Itu saja pada malam ini. Karena saya tahu kamu perlu tenaga yang cukup untuk pergi mengundi 29 hari bulan. Sampaikan salam saya, kawan-kawan memancing saya di Pulau Gaya. Boleh? Kawan-kawan saya di Simbolon, di Petegas, di Tanjung Karamat. Terima kasih abang-abang polis mengundi Apko tadi pagi. Terima kasih yang sudah mengundi Apko dari awal tengah hari tadi. Terima kasih dan mudah-mudahan kalau abang-abang polis, abang-abang tentara, urus setia SPN yang sudah mengundi Apko, kita bila lagi. 29 giliran kita untuk mengundi Apko. Jason Lee di Petegas, Dinisan Hidang di Tanjung Aru, Rusdi Wasdi di Tanjung Karamat. Mudah-mudahan ini pasukan Sabah First kita dapatkan peruntukan 40%, dapat balik duit Sabah yang bertahun-tahun bersimpan di Kerajaan Persekutuan. Ini pasukan Sabah First. Sabah apa? Sabah. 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 Sabah, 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 Sabah. Selamat malam dan semoga kita semua diberkati oleh Yang Maha Esa. Terima kasih. Ucapan paling ringkas saya sepanjang campaign ini, karena saya tahu kamu akan mengundi calon-calon Apko. Terima kasih, terima kasih, terima kasih.